Halo Kak Elisa, Pak. Halo. Ya, sebentar. Level 7 mengenal angka, sebentar. Langsung kita mulai ya. Mbak akan belajar aja sih. Ini angka berapa? Nih, 342. Sebut nih. 342. Salah. Nih. 231. Betul. 453. Betul. 100. Betul. 111. 111. Salah. Salah. 342. Betul. 100. 111. Betul. Nih. 342. Betul. 231. Betul. 453. Betul. 200. Betul. 111. 111. Salah. Ganti jalur. 231. Betul. 111. 111. Salah. Ganti jalur. Sudah 111. Apa lagi? Berapa ini? 231. Betul. 453. Betul. 100. Betul. 111. Betul. 342. Betul. 564. Betul. Iya sebutkan. Bener tadi wes ana. Ini berapa? Berapa? Ini sih banter. Enggak ayo kok. Salah 897. 897. Salah. 675. Betul. 901. 912. 912. Salah.
897. Betul. 787. Ini sing banter. Ini sing banter. Berapa? 786. 786. Salah. 920. 912. 12. Salah. Berapa? 912. 912. Salah. Dua awal. Tahu tak? Sampai level 7. Nah. Kasih. Kamu umurnya berapa? Enam tahun. Kelas berapa? TKA. Sekian pertemuan dari saya, tutup. Terima kasih.